Ini cerita Dapur Net. Hey, what up people, this is Ricardo. This is Kenny. Dan saya Faizal. Assalamualaikum, kami dari Lagu Dari Langit Podcast yang pertama di Kota Marudu dan yang terhebat di Sabah. Guys. Memang. Okay guys, today is a special episode yang mana kita akan bercerita tentang mendalam sikit tentang Kota Marudu. Dan interesting part, kita akan cerita tentang Sharif Osman. Siapa Sharif Osman? Siapa Sharif Osman ni? Banyak orang dah tahu dan banyak orang mau tahu sebenarnya siapa Sharif Osman ni. Dia kurang dikupas di dalam buku kita. Dan untuk bercerita tentang itu, kita ada special guest hari ini. Bagi saya, sejarawan yang very deep in searching or seeking or doing study kalau apa-apa cerita pasal Kota Marudu. Anak jati Kota Marudu lah. Betul. Sebelum kita perkenalkan dia, saya sebut sedikit dia punya background lah. Okay. Nama tuan yang kita punya guest ni, nama dia Tuan Androd Sadian ataupun alias Muhammad Reza Abdullah. Dilahirkan pada 13 Mac 1970 di Kampung Tingkalanon Tandik, Kota Marudu, Sabah. Okey. Dia ini adalah bidang sains punya jurusan, kelulusan universiti daripada Universiti Putra Malaysia, sains, dan juga berpengalaman luas dalam bidang pendidikan sains fizik dan pentadbiran di samping bergiat aktif dalam bidang kesusasteraan, inovasi sukan dan penyelidikan sejarah. Antara kejayaan yang pernah dicapai oleh oleh beliau ialah Anugerah Sains Angkasa pada tahun 1992. Sayembara menulis puisi berbagai kaum peringkat kebangsaan. Anugerah Guru Inovasi 2005-2007. Anugerah Sains Torre 2005. I think ini international punya anugerah ni kan tuan. Anugerah Inovasi Negara 2013. Tokoh Bahasa Kota Marudu 2018 dan banyak lagi sebenarnya. Dia telah menghasilkan beberapa antologi bersama terbitan Dewan Bahasa dan Pustaka. Dan juga antaranya Laman Opa, Sesejuk Salju Hitam, Syahdu dan juga Segugus Aksara. Okey, kini beliau bertugas di sektor pembangunan murid di PPD Kota Marudu. Di samping menjadi Presiden Persatuan Tarik Tali Negeri Sabah. Dia juga pengerusi Persatuan Kebajikan Islam Tandik dan juga pengerusi Anjung Pendidikan Ashraf Pusat Zakat Kota Marudu. Selamat datang Tuan Androd. Welcome to the studio. Okey, selamat datang. Terima kasih di atas undangan ini. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh kepada semua penonton dan pendengar. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Okey tuan, terima kasih kami yang patutnya terima kasih sebab sudi datang kami punya podcast kami ni. Podcast live. Pertama kali buat podcast pertama live. kalinya. Actually kami punya ni sangatlah orang bilang santai. Dia tidak seserius yang sepatutnya. Kami sangat santai dan sangat straightforward. Untuk sebelum kita memulakan apa-apa perbicaraan yang kupasan hari ini, ceritanya sebenarnya kepada pendengar-pendengar, to all the viewers yang ada tune in to us, ini adalah daripada perspektif kami, pencarian kami dan pencarian Tuan Androd lah. Jadi kita jangan terlalu sensitif dengan apa yang akan diperbincangkan, begitu Jadi open-minded. Don't take it serious. Kita ambil sebagai pengetahuan lah. Betul. Betul. Terutamanya untuk orang Kota Marudu. Khas untuk Kota Marudu. Khas ni special. Ada orang tanya Kota Marudu ada apa? Kan? Kita boleh cakap ni kali ada Sharif Osman. Antaranya kan. Alright, saya akan beralih ke saya akan terus kita ke soalan yang pertama untuk Tuan Androd dan Tuan Androd. Okay. Asal usul Kota Marudu secara ringkas. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Terlebih dahulu saya ingin menyatakan bahwa saya bukan pakar sejarah. Tetapi semua yang saya akan bicarakan ini adalah berdasarkan kepada penyelidikan dan ada sumber lah. Tidak ada pendapat sendiri. Cuma saya mengupasnya sahajalah. Okey, asal usul Kota Marudu ni memang ramai yang tidak tahu sebab mereka menganggap Kota Marudu ni seperti yang sekarang ini. Sebenarnya nama Marudu ni sudah dikenali di peringkat dunia, khususnya di kalangan orang Eropah dan China. Bermula seawal 1200 Masehi. Awesome. Marudu ni sudah ada dalam pengetahuan orang Eropah dan orang China. Wow. Bahkan sudah ada dalam peta. Itu lebih dulu daripada Sabah tu kalau gitu. Jauh lebih awal lah. Kita semua boleh Google. Kita type saja map Borneo Utara dulu kan. Jangan terkejut kalau hanya Marudu saja ada di situ. Kalau Google memang keluar Ya.
peta lama-lama kan. Marudus ya, tiba-tiba ada Marudus ya, yang lain belum ada nama. Jadi bayangkan Betapa kuatnya Marudu dulu kuat Top dan kita ini. dan top terkenal lah. lebih dahulu dikenali. Okey. Bukan bermaksud di tempat lain itu tidak ada orang, tapi orang tidak jumpa. Okey. Nah, kebetulan ketika itu laluan pedagang pelayar memang di sebelah utara Borneo ni lah. Nah, mereka nampak lah. Apabila mereka nampak bermaksud ada aktiviti manusianya, sudah ada peradaban lah, ada aktiviti di awal lebih kurang 1200 yang lepas. Dari segi kenapa namanya Marudu, mengikut catatan daripada pengembara-pengembara Eropa, mereka mendapat nama ini daripada orang yang mereka jumpai di laut atau di pesisir pantai lah. Mereka panggil tempat ini Maludu. Maludu. Jadi dalam slang orang Eropa jadi ada yang Marudu, macam-macam lah, tapi merujuk pada nama yang sama. Maksud Maludu tu dalam di kalangan suku orang tempatan ketika itu adalah satu tempat yang sana juga. Sebab dia Tanjung Teluk kan. Teluk. Pergi sana pun dia juga, pergi balik Sana juga. Sana itu maksudnya Marudu tu. Ya. Lepas itu tapi ada juga versi lain dari segi Momogun Runggus menyatakan berasal daripada Sindaat Menggorudu. Tapi kajian lain mereka menemui dalam bahasa Sanskrit. Ya. Kalau bahasa dulu biasanya merujuk bahasa Sanskrit. Dulu kalau nama itu bukan sembarangan bagi nama kan. Kalau nama orang memang yang terkenal, kalau nama tempat ada peristiwa dan sebagainya. Marudu kalau dalam bahasa Sanskrit Marudu. Itu maksudnya pangkalan ataupun tempat. Okey. Ru maksudnya macam pertempuran, peperangan. Du maksudnya dahsyat, mengerikan. Jadi maksudnya kalau digabung Marudu maksudnya satu tempat ataupun pangkalan, pelabuhan yang sering berlaku peperangan yang dahsyat, ngeri, dahsyat. Marudu. Interesting. Remang ulu rumah kita dengar baru maksud. Sangat interesting. Jadi itu maksud Marudu. Dan dari segi catatan sejarah, dalam jurnal sejarah China, misalnya ditemui tulisan oleh Chun Fan Chi yang ditulis pada tahun 1225 dan Nan Hai Chi yang ditulis pada 1304. Mereka pernah memanggil tempat ini, mungkin masa itu belum ada nama Marudu lah kan. Mereka gelar ini sebagai Hislung Kung Sah Hu Chung atau Sah O Chung, yang bermaksud kalau dalam bahasa kita soludung macam teluk lah. Teluk. Mereka pernah jumpa ni teluk lah maksudnya. Ini orang Cina ni. Catatan Apa China. maksudnya Cina? Saya teringat Sucung pula. Itu dalam catatan jurnal sejarah negara China ada ditemui itu. Wow. Lepas itu pada tahun 1537 pelayar berbangsa Portugis bernama Casper Weges dia ada mencatatkan Marudu ini dalam jurnal pemetaannya lah. Lepas itu pada tahun 1600 seorang pelayar Belanda bernama Van Noort dia ada masukkan dalam petanya. Dalam peta. Kedudukan Marudu ni dalam peta Borneo itulah. Okey. Marudu. Jadi itu lebih kurang Asal usul nama Marudu. Nama Marudu. Nama Marudu. Wah, interesting Soal Marudu ini sudah sebenarnya 1200 Masihi, itu lama betul sudah tu. Gila lah Itu macam asal lah kan Dan- Marudu. Dan juga Zal dia punya cerita tu ada di dalam jurnal China apa? Di Ya, Chinese journal apa? Kan? saya Cina langsung nak tahu. Ini Cina sasat. Cina sasat. Ada tanya satu, ada orang cakap Marudu tidak juga yang lama betul, yang lebih lama Bandau. Ini Itu pun jadi- ada saya dengar beberapa pihak yang cakap Bandau sebenarnya asal, itu nama asal. Ada orang berperang pasal Ya, ini. pasal nama ya. Ya, memang kalau orang tidak kaji yang ke belakang itu Bandau pun memang sudah lama. Tapi belumlah sampai ratus tahun. Memang gitu. pernah satu peringkat Bandau itu top di kalangan orang baru lah. Ya, Yang orang baru masuk baru sampai lah. Tahun 60-an, 50-an. Tapi ini kita cerita yang ratus lebih. tahun. Lebih lama. Lagi legend. Ya. Lagi pun tiada Teluk Ya. Bandau kan, adakah? Mana ada Teluk Bandau? Okey, Ya, Ken, kan? mungkin Ken kau ada soalan, carry on. Jadi macam mana dengan bangsa-bangsa awal yang menetap sini? Siapa-siapa? Okey,
kita mengikut catatan aja lah kan. Boleh. Oke, boleh. Oke. Kalau mengikut buku Dr. Bianca dalam bukunya yang bertajuk Marudu 1845, dalam buku tersebut beliau ada memetik statistik kependudukan di wilayah Marudu ketika itu. Oh. Dan dari segi suku, saya lihat nama-nama suku yang tercatat ketika itu pada tahun 18 itu lebih kurang suku yang ada sekarang juga. Oh. Cuma tidak ada China India lah. Oke, Ah. oke. Oh, oke. Maksudnya ada dusun, ada sungai, ada tembono, itu semua ada sudah ketika itulah. Oh, memang ada Ada segala. suluk, ada sedikit Oke. pantai memang ada. Jadi tidak perlu gaduh-gaduh lah. Siapa yang duluan dapat? Siapa duluan? Memang semua orang lama-lama. Oh, orang-orang lama. Kecuali yang baru itu memang kita tahu dia baru lah. Yang berfight tuh Bandar sama Marudu mungkin. Jadi maksudnya antara yang apa itu tiada lah yang boleh klaim saya bangsa saya adalah yang pertama, tidak boleh lah kan. Oh, tiada lah. Jangan dulu lah. Jangan dulu. Jangan kesana lah. Ya, Benda tidak tuh perlu. sensitif. sangat sensitif. Banyak orang cakap bangsa saya dulu, saya. Memang orang lama-lama. Yang ada di Kota Marudu sekarang ini pun sudah bangsa lama Oh, juga. oke, oke. Ratus Ya, tahun ada sudah. Oke. Wow. Alright. So kira bangsa asal adalah bangsa Marudu je lah kita cakapkan. Bangsa senang macam lah. Johor, bangsa Johor dia panggil. Kan? Tentang Bandau itu Nah. untuk menjawab soalan rujuk peta lama-lama lah. Oh. Ada atau tiada? Yang ada Marudu tuh. Marudo itu sudah ada. Alright guys, dengar tuh ah. Alright Zal, kau Dengar, ada seterusnya soalan? Oke, soalan saya lah. Macam mana pula penglibatan orang luar, yaitu penjajah dalam pembentukan daerah atau pemetaan daerah, khususnya kita lah Kota Marudu. Mungkin dari segi pentadbiran tuan. Ah, Oke, sebelum itu saya ingin nukilkan di sini juga bahwa jumlah penduduk jumlah penduduk pada tahun 1863. Saint John, seorang penulis daripada Eropa, dalam bukunya yang bertajuk Life in the Forest of the Far East, Oh. ditulis pada tahun 1863. Berdasarkan informasi yang beliau dapat ketika itu, jumlah kepadatan penduduk di Marudu ialah lebih kurang 50.000. Tapi Marudu ketika itu bukan kota Marudu yang sekarang nih. Aha. oh. Dia lebih besar. Marudu ketika itu besar, kerajaan Marudu. Kalau 50.000 besar Ya. tuh. Banyak loh. Nanti Satu saya stadium akan- Barcelona tuh. Nanti saya akan ceritakan selepas ini berapa besarnya Boleh, yang dikatakan Marudu itu lah Oke. ketika itu. Alright. Oke, berbalik kepada penglibatan orang luar ataupun penjajah dalam pembentukan daerah kita ataupun pemetaan daerah. Pemetaan ini yang selepas merdeka lah kan. Ya, ya. Tapi kita mulakan dulu dengan peranan khususnya Syarif Osman lah. Ketika Syarif Osman mendirikan kerajaan Marudu. Ada kerajaan sini nih. Wah. Kalau tidak percaya boleh Google, type saja. Kalau tidak mau yang pengkaji tempatan, yang pengkaji Eropa lah kan, tulis saja keluar. Marudu Kingdom. Marudu Kingdom. Confirm keluar. Oke guys, Confirm try. keluar. Coba. Wah. Jangan malu-malu. Oke guys, kamu boleh coba Marudu Kingdom. Mhm. Dia akan keluar lah itu daripada penulisan orang Eropa tuh. Wah. Kalau tidak percaya saya ataupun yang saya sangat bangga dengan Kota Marudu kan bila tahu pasal ni. Ai Marudu. Selalu kalau kita Google kita akan type Kota Marudu. I never terlintas di pikiran untuk Marudu Tulis. Kingdom. Marudu Kingdom Kingdom. because Ya. dia di luar daripada kita Ya. punya Pengetahuan brain. lah. Ya. We cannot brain that. kerajaan tuh. Kerajaan itu besar. Kerajaan. Kingdom tuh. Kerajaan. Hebat toh. Betul. Keluasannya ketika itu yang dikatakan Marudu Kingdom ini, kalau sekarang punya, dia meliputi sebagian kota Blot, masuk Kudat, masuk kota Marudu, masuk Pitas, masuk sedikit ke Sandakan. Oh, Buran sana. Itulah yang dikatakan Marudu Marudu Kingdom. Kingdom. Is big. Itu betul-betul near, itu baru North Borneo betul-betul kali ya. Sebab dia iya. betul-betul ujung. North. Ya. Betul kan? Ya. Oh. Semua di North kan. Wow. Dan itu Syarif Osman punya Oh, okey. sumbangan Territory, dia lah. Sumbangan. So kita akan ke sana nanti subjek tu Ya. kan. Oh, okey Ya. okey. Jadi dari segi itu pertama lah macam dia kira petakan kawasan itu lah. Lepas itu selepas kerajaan Marudu itu tumbang pada 1845, maka jatuh kepada tangan Syarikat Inggris, maka dipecah-pecah lah. Pecah-pecah. Kemudian selepas ambang merdeka dulu 1951 hingga 1975, barulah muncul yang dikatakan daerah Kecil Bandau tuh. Barulah nama Bandau ini tercetus. Ini Baru keluar Bandau tuh. Bandau tuh. Dari Ini baru tadi ni. tiada Ini Bandau. kamu mesti mau tahu guys. Memang lama lah juga Lama tahun juga. 50-an, Ya, tapi 50-an. ada yang lebih lama. Lebih lama. 100.
Mind 100 blown. tahun. Boleh terjawab sikit lah sekarang. Jadi terjawab banyak sebenarnya Zal. Pada tahun 1951 hingga 1975, status kita ketika itu adalah daerah kecil Bandau, Saya kecil. di bawah pentadbiran Residen Kudat, Jabat Oh. Daerah Kudat. Okey. Kita cuma ditabdir oleh EDO lah. Oh, okey. EDO. Pada pertengahan tahun 1975, barulah kita mendapat status daerah penuh Bandau. Tapi pada masa yang sama telah ditukar namanya kepada daerah Kota Marudu. Kota Marudu. Inilah Baru tukar. permulaannya nama Kota Marudu nih. Okey, tahun berapa tu tuan? 75. 75 Diambil balik Marudu tu kan. Ya, dia ambil cuma balik Marudu. tambah kota. Nah, Berma. cuma dia menjadi kecil lah seperti yang ada sekarang nih, Ah, dan okey. ditambah kota. Okey. Ini perbincangan para pemimpin ketika itu. Untuk Marudu itu memang ada nama sedia. Kota itu sempena yang kota Syarif Osman tu lah. Oh, Oh, fort okey. dia, the fort, the Syarif Osman Fort. Okey. Kota Marudu begitulah. Memperingati dia juga lah. Memperingati lah. Jadi itu dia punya sejarah dan peranan Penjajah. Penjajah luar lah. anu lah ni, Pelibatan pembentukan daerah lah. pembentukan dan sebagainya lah. Okey, saya ada soalan tapi beberapa tu sudah disentuh tadi. Pemerintah pertama Kota Marudu DO. Tapi kita cerita tentang Ketua Mukim ataupun perpecahan di dalam tu daerah sendiri. Macam mana dia ikut ini sistem apa dong ikut bentuk ni? Okey, pada masa kerajaan Syarif Osman, beliau ini sebalik sejarah. Okey. Pada asalnya dia ini kerabat Sultan Sulu. Okey. Dia ini nama sebenar Syarif Osman ini adalah Syarif Osman bin Syarif Rum. Oh. Dia ini mengikut catatan Eropa. Beliau ini pengembara lah, datang dari tanah Arab lah. Okey. Tapi dia terkawin dengan salah adik kepada Sultan Sulu ketika itu. Okey. Namanya Dayang Cahaya. Okey. Nama istrinya. Jadi oleh sebab ketika itu wilayah Marudu ni terlalu kacau, lanun terlampau kuat. Berleluasa. Kesultanan dan pada masa yang sama Kesultanan Brunei dan Sulu pun agak lemah. Jadi mereka ni macam kira freelance lah. Macam tiada kerajaan. Ya. Oh. Stateless. Stateless. Bahkan kalau James Brooke lagi dasar dia kata wilayah lanun. Wow, wilayah dia Lanun. kasih bahasa terus Jadi Jahatnya. Sultan Sulu antar dia di sini untuk wakil Sulu. Coba-coba lah itu. James Brooke datanglah. Belum lagi ketika itu. Belum lagi. Oh. Dengan andaian Syarif Osman akan mentakbir cara yang Cara Sultan Sulu. Sultan itu lah. Bila dia sampai di sini, dia berasimilasi dengan penduduk tempatan. Oh. Dia desain sistem sendiri lah. Sistem Cara baru. pemerintahan dia sendiri. Friendly. Nah ikut suluk pula. Dia tidak juga. Oh. Macam ketua kampung ini dusun-dusun lah. Kalau ketua sini ketua kita bersatu saja. Cuma pusatnya di Marudu tuh dan ketuanya dia lah. Okey. Dia setting tuh, dia setup. Alright. Dia setup. Sistem ribo nama dia, maksudnya kampung-kampung ketika itu antara satu kampung dengan kampung di sempadan dia sungai begitu. Sistem river. Oh, dipanggil. Wah. Ya. Sampai sekarang kan, sampai sekarang itu Ya. pemetaan tuh begitu. Oh ya, ikut sungai dia punya sepadan kan? Dia jadi general lah ni. Ya. Ya. Okey. Alright. Kita teruskan ke interesting punya question. Kita bermula kepada yang paling interesting kan. Number 5. Ini best. Ini best dari mula sini ada sangat interesting sebenarnya. Ya betul. Ini sebelum kau start tanya kan, banyak orang di buku sejarah kita sangat sikit dia punya cerita. Padahal kita ada Marudu Kingdom Marudu Kingdom. Kingdom. Macam teringat pula yang game King apa tu? Game yang buat yang di dalam app tu kan. macam app tu kan. Okey Ken, carry on Ken. Wah, jadi ini yang interesting nih. Siapa sebenarnya Syarif Osman ini? Okey. Asal usul dia semua Okey. tuh. Seperti yang ada saya highlight sedikit tadi, mengikut yang saya tahulah pembacaan dan penyelidikan, Syarif Osman ini kalau di mata Eropa, dia ini orang asing lah dari luar. Okey. Tanah Arab Syarif ini Ahlul Bait. Ahlul Bait ini maksudnya keturunan Rasulullah lah. Orang baik-baik. Oke. Jadi beliau kawin, dan kita kena ingat bahwa kerajaan
Brunei dan kerajaan Sulu itu sendiri disetap oleh ulama-ulama Arab. Sebenarnya lah sejarahnya. Okey. Orang kita ini tidak pandai berkerajaan. Kuat-kuat. Kuat. Orang tapi dusun tidak membangun semua ini berkerajaan. kuat-kuat. Di Sabah ini kuat-kuat. Dulu-dulu orang tidak jajah. Punya kuatnya itu tapi tidak pandai berkerajaan. Semasa yang kecil-kecil lah. Dia belum bersistem, dia belum Mereka tidak pengalaman, knowledge kan? pasal itu. Jadi ulama-ulama Arab ini berpengalaman berkerajaan. Jadi mereka yang bantu setting tuh kerajaan Brunei, Okey. kerajaan Sulu. Sulu. Jadi gitu. Syarif Osman ini datang kemudian dia kawin dengan adik Sultan Sulu, Tua Salu Sulu dia lah. Lepas itu dia diantar sebagai wakil. Pada mulanya dengan Andayan dia membawa kerajaan Solo. Tapi dia buat kerajaan baru Dia pula buat sini. kerajaan baru sendiri, Okey. kerajaan Marudu. Sebab Sistem dia sendiri. dia sudah bermukim di sini, jadi dia kenal orang kampung di Dia sini. bagus, Dia kan? tahu sudah macam mana mana Artinya lembut, dia ulama sebenarnya. ulama. Dan Okey, cara okey. mungkin terbaik lah. Terbaik lah. Gitu. Ya. Dia berkawan kan. Bagus. Dia tidak ganti ketua-ketua kampung, dia tidak ganti. Dia kekalkan, dia kekalkan. Kekalkan. Sistem Dengan tu cara dia lah. Nah, dia buat sistem baru lah. Ya, Zal, sudah. teruskan Zal. Jadi guys, confirm tahu sudah serba sedikit pasal Syarif Osman tu. Sekarang kita tanya pula apa itu? Apakah perjuangan Syarif Osman itu sendiri? Oke ya. Perjuangan pertama dia itulah untuk menyatukan masyarakat pribumi di Sabah yang masa itu belum Sabah lah kan. Menyatukan, membentuk satu kerajaan yang dinamakan Kerajaan Marudu. Dia mengekalkan pemimpin-pemimpin masyarakat pribumi pun dia kekalkan, cuma bernaung dalam satu kerajaan Marudu namanya. Dan ini berlaku pada tahun 1830 sehingga 1845. Cuma 15 tahun aja sayang. 15 tahun Pemerintah. saja Kerajaan Marudu itu. Sebab kemudian nanti saya cerita kemudian nanti Okey, boleh. dia diserang kan. Jadi dia punya sumbangan itulah sehingga kan mengikut nukilan ataupun catatan dari Dr. Ranjit Singh, pensyarah penyelidik sejarah di UMS, dalam buku yang bertajuk Commemorative History of Sabah 1881 hingga 1881, 100 tahun Sabah lah kan. Dalam buku itu ada dia menyebutkan bahwa dia kata ketika Brunei dan Sulu mengalami kelumpuhan, dia tidak boleh mengawal wilayah-wilayah. Dan ketika kawasan utara Borneo itu diasak oleh Lanun dan berbagai masalah, maka muncul lelaki ini, dia kata, man of outstanding ability, strength and independent disposition. Wah, dia punya Dr. Ranjit Singh punya seorang lelaki yang ada kehebatan yang kuat lah, karismatik. Dan dia menjadi protector. Dia menjadi pelindung untuk masyarakat di kawasan itu. Protector. Oke. Cantik bahasanya. Ya, Dr. Ranjit Singh dalam bukunya. Saya bukan buat-buat. So dia bahasakan sebenarnya ada Ya. seorang datang ni yang sangat gah dan Ya. intelijen dan Ya. anulah Ya. kan. Hebat. Jadi leadership yang tinggi lah. adalah tidak benar jika dia dicop sebagai Lanun. Betul. Takkan Lanun membela Membela rakyat. Iya. Lain juga tuh. Tapi yang memang benar kawasan Teluk Marudu ini sangat dahsyat Lanunnya lah. Oh. Sebelum itu dahsyat. Sebelum ada Syarif Osman. Sebelum ada. Oh. Ya. Okey. Dan bukanlah bermaksud apabila datang Syarif Osman sudah berhenti total di Lanun kan. Mana mungkin kan. Tapi dia dapat meredakan. Ada kerajaan. Ada kerajaan. Maksud dia dapat kawal lah, Dia dapat boleh kontrol. kawal. Okey. Yang boleh mengawal Lanun ini cuma kerajaan. Ya, betul. Individu tidak dapat ini settle ini kegiatan Lanun. Lanun ini kan. Oke, lepas itu dari segi wilayah tadi itu kan itulah dia merangkumi wilayah Marudu yang Syarif Osman buat itu meliputi Kepulauan Palawan, Balabak, Banggi, Kudat, Balambangan, Marudu, Tampasuk, Ambung, Pita, Selengkabau, Paitan, Sugut, Labuk dan dekat-dekat Teluk Sendakan sana lah. Banyak. Sampai sekarang masih ada nama-nama tu kan? Ya. Masih ada. Ya, itu nama memang sudah lama lah. Ya. Wah. Dan antara nama yang saya nampak masa itu pun sudah ada nama Tandik, Wah. ada disebut sudah Bongon, Oh ya. Kuala Bongon. Bongon, Kuala Bongon, Oh, ya, Bongon, itu. Langkun itu yang nama-nama boleh tahan. nama-nama lama tuh. Nama-nama Langkum lama. dorang bilang dulu. Langkum, ya. Langkon. So sekarang Langkon. Sekarang Lengkem yang Langkon. yang jenama Ya. Dan secara walaupun tidak secara resmi tapi
saya mendapati bahwa pemerintahan yang coba diterapkan oleh Syarif Osman tuh, oleh seperti ulama Islam, Iya. cara Islam, tapi harmoni, dia tidak memaksa. Kalau dia paksa orang ketika itu dengan kuasa yang dia ada, tentu ramai. Tapi Memang dia dibenci. sehingga sekarang pun majoriti bukan Islam pun kan. Iya, betul. Nah, jadi itu adalah tidak benar juga orang katakan dia zalim lah, memaksa, tidak mungkin lah. Sebab kalau memang dengan kuasanya begitu power, tentulah. Betul. Nah, sedangkan sekarang pun majoriti bukan Islam pun. Maksudnya itulah yang dapat tackle hati pemimpin pribumi ketika itu kan. Itu yang boleh tackle dia lah. Jadi dia coba menerapkan pemerintahan Islam yang adil dan saksama lah. Dan dia boleh memakmurkan wilayah Marudu dari segi sosioekonomi dan perdagangan antarabangsa. Diberitakan oleh penulis-penulis Eropa ketika itu bahwa pelabuhan di kawasan Marudu ini aktif ketika itu lah. Batas. Tuan, okey, kita potong sikit cerita ni. Soalan dia tuan, saya macam Mat Saleh ni digembar-gemburkan sebab dia memang pejuang. Kalau betul dia lebih awal lah, dia lebih lewat daripada, kalau ikut daripada sejarah yang kita belajar tadi, dia lebih lewat ke belakang baru dia keluar. Mat Saleh ni masa zaman-zaman Inggeris sudah kan. So macam Syarif Osman ni lebih lama lagi. Dan kalau masa kita kecil-kecil dulu, kena buat kajian sampai ada yang mau pergi naik biskal pergi sana di Teluk Marudu. Kan dapatkan ada dia punya kubu, ada tinggal-tinggalan dia. Ya. Saya punya soalan, sampai sedahsyat gitu, kenapa dia tidak se-famous Mat Saleh? Mat Saleh Tuan punya pandangan lah, pandangan tuan. Pandangan saya, politik. Politik kah? Besar dia punya risiko kalau orang sedar tentang sejarahnya. Sebagai contoh sebagai contoh. So, Syarif Osman memerdekakan kawasan ini dan mengikut rekod yang ada di Eropa, mengikut Dr. Bianca. Dr. Bianca ini penyelidik daripada Jerman. Kawan saya lah, menulis buku tuh. Dia kata Syarif Osman punya pemerintahan ini dia independen. Dia bukan Brunei, bukan Sulu. Bermaksud kerajaan Marudu ketika itu. Kalaulah sekarang ini Brunei dan Sulu menuntut, tidak boleh dituntut. Paham? Kita selamat. Paham? Jadi benda ini mesti disembunyikan. Jangan orang tahu. Jadi saya harap orang Kota Marudu khususnya yang selama ini bersangka buruk dengan Syarif Osman perbarui. Betulkanlah itu bersyukur. Dia bukan penjahat sebenarnya. Ya, bukan penjahat. Penyelamat. Dia bukan lanun yang ganas. Penyelamat. Seandainya lah benar Filipina menuntut, pemimpin Kota Marudu khususnya pergi ke Eropa cari bukti yang menunjukkan Marudu ini merdeka, independen. Tidak boleh dituntut. Diklaim oleh mana-mana kerajaan. Syarif Osman lah tuh yang menyumbang sebenarnya. Kalau begitu ini sensitif sedikit. Kalau gitu Marudu akan jadi negeri Marudu dalam Malaysia. Boleh. Why not? Kalau tidak negara, itu bahaya. Okey tuan. Rasanya itu perjuangannya kita dapat macam simulate lah, macam apa besar sangat ni yang berlaku di Teluk Marudu dulu, yang maksudnya perang dan saya dengar ada kubu dia yang sangat besar dan di sana adalah kompleks. Dengar bilang sana tu macam kompleks sana. Dia satu perkampungan, bukan perkampungan, dia fort. Kalau dalam bahasa Inggeris dia fort. Dalam bahasa Melayu apa fort lah? Kubu lah kan? Kubu lah. Dia maksudnya dia mesti ada wall, dia mesti ada bagian dewan dia mesti ada dia punya tempat perbincangan ini, tempat bikin senapang apa semua. Dan mungkin kalau dia orang besar begitu, bermaksud dia orang sangat kuat, powerful. Mungkin dari segi persenjataan orang mungkin lebih kuat, ilmu orang lebih kuat, dulu berilmu kan, pandai hilang lah, pandai terbang sana sini, we don't know. during itu masa kan. Memang kuat. Sebab dia kuat lah, maka sebenarnya perang Marudu yang berlaku pada 1845 yang menjadi dalangnya itu sebenarnya adalah Raja Brooke. Sarawak Kingdom. James Brooke. Sebab James Brooke tahu nih. Dia tahu kekuatan kerajaan Marudu. Persenjataannya mengikut catatan ada dalam buku Dr. Bianca, coba baca nanti. Ada berpuluh laras meriam macam-macam, canggih. Yang dicipta sendiri lah, dibuat sendiri. Tidak juga. Belilah. Dari luar lah. Dapat dari sana sini lah. Jadi mengalahkan kekuatan Sultan Brunei dan Sulu. We are strong Marudu. Tapi yang paling takut Raja Brooke. Sebab itu nanti mana tahu dia bilang dia mau klaim Sarawak pula, Sarawak Kingdom. Kena serang ini. Boleh menyerang. Jadi dia batu apikan Sulu. Brunei, Sulu.
dia pergi ke Singapura, pujuk kerajaan Inggris. Pada mulanya kerajaan Inggris tidak ada rekod yang dia ini jahat. Oh, Tapi Betul. Raja Brooke lah yang buat cerita lah. maksudnya dia lah sini batu api dia ni. Batu api, Dalang utama. pujuk. Dalang. Dan sehingga kan pada akhirnya berjaya membentuk satu armada tentara bersekutu, tentara Raja Brooke daripada Inggris, Singapura, daripada yang Serikat Inggris sedia ada di Borneo dan kerajaan Brunei. Menyerang Ya. menyerang kingdom Tapi Marudu jangan Kingdom. Marudu Kingdom. tapi jangan salahkan kerajaan Brunei sebab ini sensitif. Mengikut Dr. Bianca, dia ada tunjukkan satu gambar aja. Ketika pihak Inggris meminta bantuan Brunei, meriam kapal-kapal sudah menghadap Brunei. istana kerajaan Brunei. Oh, Gitu. Jadi no choice lah. itu maksudnya choice. bukan meminta tapi Ya. Fitnah. Jadi kita tidak boleh juga bilang Brunei Menyalahkan. ini Ya. tidak Ya. mungkin lah juga sebenarnya Brunei sebab mereka ini ada kaitan keluarga. Iya, Ya, Bang. betul. Kawin kan? Tapi terpaksa. Oh. Sebab meriam sudah dialahkan ke istana apa paksa semua. rela. Paksa rela. Ini guys adalah daripada research sebenarnya tau, bukan kita main suka-suka Bukan. pick kan. Boleh rujuk Ya. dalam buku apa tadi? Dr. Dr. Bianca ada Dr. Bianca. dan berbagai artikel lain. Banyak artikel Dan lain. banyak lagi ya. Artikel. Kalau di Google type saja Marudu Kingdom. Marudu War, Oh, Battle of Marudu. Wow. Battle of Marudu. Ada semua banyak. Ini buat movie bagus Ya, kan. Battle of Marudu. Iya. Ada semua yang saya cakap ini ada sana. Oke. Saya bukan buat-buat. Berpandukan fakta. Guys. Fakta. Fakta. Ha? Kalau mereka salah, saya pun salah lah. Tapi saya tidak ada buat-buat. Okey. Saya orang sains. Orang sains ini dia memang saintifik lah. Ya, dia mesti Dia- mau fact Ya, right. dia tidak- Tools dia kena Iya. betul lah. Ya. Oke. Kan? Okey, rasanya macam mungkin ada tuan mau tambah sikit dari segi perjuangan dia tuan. Ada terutamanya peperangan tuh. Impact dia kita cerita impact terhadap- dia. Perang Battle of Marudu berlaku pada Agustus 1845 Wow, ini Di ba- spesifik nih. di bawah pimpinan Admiral Sir T. Cochrane dengan armada kapal-kapal Her Majesty Ship, Wow, HMS Her Majesty HMS. Ship. Ya. Bukan, HMS. bukan biasa-biasa. Her Majesty Ship. Ya. Antara kapal yang terlibat HMS Agincourt, HMS Vestal, HMS Daedalus, HMS Wolverine, HMS Cruiser Oh, ini spesifik nih. dan HMS Vixen dan beberapa kapal-kapal kecil lah. Kapal-kapal kecil. Kekuatan anggota sekitar mengikut catatan yang saya baca 530 orang lah, prajurit tentera lah. Wow. Oke. Dan setiap kapal itu dilengkapi oleh meriam-meriam. So dorong ini mau serang kubu nih, Ya. kubu Syarif Osman ni. Marudu Kingdom. Marudu Kingdom. So bila berlaku tu tuan, cuba teruskan tu macam dah sabar pula. Dorong menang kan, dorong kalah kan. Macam mau tahu nih. Dia kalah sebab pertahanan Syarif Osman itu canggih. Dia ada sistem berantai. Oh. Masih ingat Konstantinopel? Tahu. Ya, Tembus ya. ini, Rantai. tembus ini ada lagi. Ada rantai kan? Kubu Syarif Osman pun ada rantai di depan. Oh. Ada mereka pun ada meriam. Dia ada stage by stage lah Ya. maksudnya. Cuma yang menyebabkan Syarif Osman kalah adalah strategi bumi hangus. Oh. Mereka menggunakan apa nih yang api itu. Api. Oh, dorong bakar dari jauh. meriam api. Meriam api. Sebab Boleh. ketika itu bahan binaan sana itu yang kayu. atap. Yang mudah terbakar lah, mudah terbakar. Jumlah korban tidak banyak, lebih kepada musnah sejak kota itu sebenarnya lah. Okey. Oh, oke. Musnah lah. Okey tuan. Kalah lah, lebih kurang kalah. Kalah lah. Jadi okey. Kalah. Oh. Adakah situ habisnya kerajaan si Syarif Osman ni? Tidak. Tidak. Lepas itu anak-anaknya Adakah dia meninggal masa itu, tuan? kebanyakan yang saya baca mereka percaya Syarif Osman tidak meninggal. Macam dia tidak. Dia ada kubur kah, tuan? Ada di sana dan ada penyelidik-penyelidik. Mereka tidak temui apa-apa dalam kubur lah. Dorong jadikan itu kubu. ada dong klaim nah ini kubur tapi cek tiada. Tapi biasalah dulu pahlawan-pahlawan di mana-mana pun biasanya terpaksa diklaim mati supaya berhenti menjejak tuh. Kalau tidak mereka akan jejak sampai mati kan. Macam juga Mat Saleh pun Semua lah. Iya, Banyak Mat Kilau apa Mat semua. Kilau pun Terpaksa tiada. diklaim lah. Diklaim mati tapi sebenarnya tidak. Inggris pun tidak yakin yang dia mati. Mengikut catatan lah. So tuan
Adakah keturunan Syarif Osman yang ada sekarang di Kota Ada Baru? juga kebanyakan yang keluarga Ataupun klaim-klaim saja kami Syarif Osman ni keluarga Syarif ni. Mungkin ada juga ini berlaku ni. keturunan rakan-rakan Syarif ada ketika itu. Oh. Kita tidak perlu terlampau halet lah, takut yang sob dorang ini pun tidak mau juga. Iya, faham. Mau low profile ya semua lah. Nah, ya. Jangan di viral. Ada. Ya, ya. Jangan di viral, kita live nih satu dunia nampak. Dan ada satu yang lebih besar saya nak cerita. Okey, teruskan tuan. Tahun lepas saya Dr. Bianca, orang Jerman tuh penyelidik tuh datang ke Kota Marudu bincang. Saya tanya beliau lah, apa yang mendorong dokter buat research tentang kerajaan Marudu, Syarif Osman. Dia kata ketika saya masih kanak-kanak, dia minat tengok film Sandokan. Sandokan. Betul. Sandokan populer di Eropa, tidak populer di Di Asia. Di Lokal-lokal Indonesia. Tapi we do know about Sandokan Ya, lah. memang top. Ya, sampai dia kena buat macam kartun pun ada. Ya. The Journey of Sandokan kan. karakter dia Ada lagi. karakter dia. Jadi ya. bila beliau buat penyelidikan, Ada. dipercaya Sandokan tuh dari kerajaan Marudu. Wah. Wah. Wow. Jadi dia minat apa nih kerajaan Marudu nih yang sehingga dari- boleh melahirkan seorang yang begitu wira. Ya. Sandokan. So maksud dia tertarik dengan Marudu ni pada asalnya sebab dia mau cerita pasal Sandokan. Dia kaji pasal Sandokan. So cek susul galur dia adalah daripada Kerajaan Marudu. ah. Kerajaan Marudu tuh, Marudu Kingdom. Terus dia datang sini. Iya, mengkaji Marudu Kingdom. Adakah Sandokan tuh pahlawan orang-orang apa antara pahlawan Syarif Osman? Tidak mustahil. Tidak mustahil. Saya yakin, iya, Hui. yakin ya. Macam dia satu cara dia untuk melampiaskan marah dia dengan serangan itu, dia buat honor secara terbuka di lautan pula lah. Wah, ya, ya. Begitu. Sandokan. Okey. Okey tuan. Kita Menarik, mau menarik. hampir heading kepada cerita pasal Syarif Osman. Kalau ada tuan mau tambah tentang Syarif Osman lagi sebelum kita pergi subjek yang lebih subtle lah orang bilang kan, lebih slow down lah orang bilang kan. Silakan tuan kalau ada. Itu sajalah saya harap selepas ini masyarakat Kota Marudu khususnya dan Sabahnya muhasabah diri balik, oke? Kita jangan terlalu mengutuk orang kita sendiri, perjuangan orang dulu kan. Jangan cepat percaya dengan tulisan daripada Barat, sebab orang Barat sendiri pun membela. Kalau orang Barat sendiri membela, Takkan orang sendiri tidak mau. takkan kita tidak mau angkat membela kan? Ya, lain pula itu. Kalau orang Jerman dari kecil menjadikan idola, mengkaji sampai jadi PhD, dapat PhD kan. Untuk dapat PhD mengikut Dr. Bianca dia terpaksa pergi Singapura lah, England lah, mana-mana tempat dapat dokumen tuh. Wah, Sebab surat-surat apa semua. Tidak boleh cincai-cincai kan. Ya, cincai. Dia fakta yang betul, Ya. tepat. Ya. Jadi, Sampai pergi Kota Marudu semua kan. Syarif Osman bukanlah seorang lanun, bukanlah dia yang melanun, oke? Okey. Dan dia bukanlah seorang yang zalim. Zalim dan penjahat. Ya, penjahat. Seperti yang diwar-warkan. Kalau dia zalim, secara logiknya orang landscape ya, demografi di Kota Marudu sudah berubah. Ya, Kalau betul-betul dia zalim ketika itu. Ya, betul. Tapi ternyata tidak. Nah, so kita sampai sekarang pun multiracial dan Masih pribumi kita masih dominan kan. harmoni lah. Jadi kita kena Kita perlu buat adil. kajian secara mendalam lah. Kita kena berlaku adil dan saksama lah. Alright tuan. Okay. Kita habiskan cerita Syarif Osman di sini ya tuan-tuan. Jadi to all viewers, listeners out there, kita bersiaran secara live nih sebenarnya. Yeah. Jadi buat pertama kalinya ini dalam segmen ini cerita Dapur Net daripada Lagu Dari Langit Podcast. Pertama kali kita kupas betul-betul pasal Kota Marudu. Secara ilmiah lah. Secara ilmiah sedikit. Dan sebelum Sebelum kita pergi cerita yang kita bilang settle down tu, untuk tuan Android, kita ada CLV di sini juga dan juga pendengar semua. Lagu Dari Langit Podcast ni adalah kita cuba mengangkat nama Kota Marudu di mata dunia. Sebab podcast ni the in thing sekarang lah. Orang boleh dengar, boleh stop, boleh pause, boleh playback, boleh rewind. Bukan Di macam mana-mana boleh dengar. Ya, dia bukan macam radio yang kau terpaksa dengar apa yang ada. Ya, Kau betul. dah suka pun kau terpaksa layan. Lepas tu kau dah boleh balik pula rewind. Ini kau boleh rewind, kau boleh cari Kau boleh segmen skip lagi segmen mana kau pun. yang segmen mana yang kau mau dengar. So itu adalah podcast. Masih banyak orang tak tahu pasal podcast ni. Jadi itulah kami tengah pelan-pelan cuba untuk kasih Kasih tahu orang. orang. Dan untuk teman-teman semua juga,
kami mengikut analytics kita punya podcast, kita ada pendengar daripada more than 20 countries di seluruh dunia. Bermaksud ada orang Sabah di luar yang dengar podcast kita dan mungkin orang Kota Marudu. Mungkin. Tidak Ya. mustahil. Tidak mustahil. Sebab kita ada daripada Netherlands, kita ada daripada Belgium, kita juga ada dari Japan, US nomor 2 sebenarnya. US pendengar kita nomor 2 lagu dari langit podcast nomor 2. Jadi maksudnya orang boleh dapat nih ini secara direct lah daripada orang lokal sendiri daripada Kota Marudu. Ya, hebat tuh. Alright, now kita cerita tentang ini. Mungkin sensitif, mungkin tidak. Apa yang sebenarnya di Kota Marudu ni kan perlu ada. Jadi kita serahkan Ken, boleh kita ke cerita yang tidak ke belakang, yang ke hadapan sekarang. Ini tentang Kota Marudu. Yes. Dan future-nya. Jadi Tuan, apa yang perlu ada di Kota Marudu bagi menaikkan nama Kota Marudu di mata luar, ataupun mungkin dari segi sosio budaya dia kah, facility dia kah, kemudahan teknologi semualah gitu. Oke, saya menjawab ini bukan dari kacamata mengkaji sejarah lah. Saya menjawab dari segi kacamata sebagai Marhain. orang NGO. NGO. Saya pernah menjadi pengurus gabungan NGO Sabah. Beberapa mantan PM itu kawan. Kita juga penulis. Saya pernah menulis sebuah artikel bertajuk Tandik wajar dimajukan, masuk dalam Sabah Times ketika umur saya 18 tahun. Wow. Jadi wajar saya bercakap juga tentang ini. Boleh. Tapi bukan bermaksud membelakangkan pemimpin yang lain. Saya percaya mereka juga sudah memikirkan perkara ini. Betul. Kota Marudu nih kayak sejarah. Betul. Oke. Banyak lagi sejarah dan banyak lagi yang saya pun boleh ceritakan kalau mau cerita. Kalau lah kita boleh highlight, majukan tempat-tempat bersejarah itu, dia boleh jadi warisan tapak sejarah dunia dan sebagainya. Sebagai contoh di Tangkurango sana ada lombong pertama di Sabah. Orang dah tahu nih. Ya. Aku pun dah tahu. Cikgu Jason sudah mula bangunkan pelancongan di sana. Okey. Sebab sana itu sudah dapat status apa tuh yang Warisan dunia. World Heritage. Ya, sebab di sana bekas lautan dulu. Cantik batu-batuan dia. Sudah disahkan bekas lautan dahulu purba. Wow. Dan banyak lagi. Jadi itu kalau dapat kita angkat, majukan, tarikan pelancong pelancong lah. Itu dari segi warisan sejarah. Kota Marudu juga boleh dikatakan yang paling subur lah di negeri kita kan. Dari segi tanah. Ya, tanam apapun boleh jadi. Bahkan kalau kita lihat sejarah sebelum ini, kita boleh jadi pengeluar jagung terbesar. Boleh jadi pengeluar kokok terbesar. Kita boleh jadi yang terbesar. Betul. Boleh. Cuma kita perlu pembangunan itulah. Budget khas membangunkan sistem pertanian, pendidikan dan sebagainya lah. Jadi itu kalau kita boleh buat, Marudu ini boleh jadi kalau ada museum budaya sejarah. Ya betul itu sangat sejarah. Bagus. Sudah kita pernah bincang kan apa yang perlu ada. Bukan untuk diisi dengan bahan dari Kota Marudu saja, dari tempat lain. Dari luar juga. Ya, Jadi center lah. Jadi begitu juga institusi pendidikan. Dapat tambah kan. Sebab kalau kita kaji by daerah lah kan. Tolak KK lah, sebab KK itu gabungan berbagai kompon daerah. banyak institusi. Antara daerah paling ramai sarjana PhD profesor Kota Marudu. Ya, kaji lah. Serius? Bertanya. Orang Guys? di Marudu nih. Profesor kita berapa orang? PhD jangan kira banyak. Maksudnya daerah lain pun pandai-pandai. Tapi sana sudah dimajukan, syukur. Sayang aset insan, yang ada di sini. modal insan yang ada di sebelah Kota Marudu nih kalau tidak dibangunkan, rugi negeri, rugi negara. Betul. Sebagai contoh, bukan puji diri. Saya inovasi dulu, inovasi fisik, PNE itu yang pertama di dunia. Ya, saya ada baca Yang pertama di dunia. Saya tahu pasal PNE. Coba bayang kalau tidak pendidikan di Kota Marudu, tidak akan ada Android itu, tidak ada PNE itulah. Begitulah analogi dia. Apalagi B. Jadi sayang ini Kota Marudu, otak bagus-bagus orangnya. Seperti juga otak di daerah lain bagus-bagus. Tapi daerah lain bagus lah, sudah maju. Kasih maju nih Kota Marudu supaya itu modal insan itu berguna untuk negeri dan negara lah dan dunia lah. Begitu. Betul. Kena buat begitulah. Exploit secara positif lah. Ya, positif. Benar tu. Banyak aset di Kota Marudu banyak. Okey. Wow.
lautnya jangan cerita lah. Kan? Gila kita. Okay. So sebenarnya banyak. Jadi ini adalah kami perspektif daripada Tuan Nanrod lah, apa yang perlu ada di Kota Marudu. Zal, teruskan Zal. Okey Tuan, soalan saya pula pada pandangan Tuan lah, dari segi pembangunan yang ada sekarang ni kan, apa akan berlaku 10 tahun akan datang? Apa itu yang perubahan yang akan berlaku 10 tahun akan datang di Kota Marudu ni berdasarkan corak pembangunan yang ada sekarang ni. Okey. Wah. Cara pembangunan sekarang yang kita nampak ni kan, dan 10 tahun kemudian adakah dia ada perubahan besar ataupun macam so-so je? Sebelum Tuan jawab, saya rasa 10 tahun pun yang lalu saya rasa sama juga. Itu saya punya pandangan lah, kami punya pandangan. Teruskan Tuan. 10 tahun tu panjang. Ya. Kalau kita betul-betul mau buat sesuatu, ada modal, Banyak ada semua boleh. kepakaran. 1-2 tahun pun boleh buat. Betul. Ya, betul. Tapi kalau tidak 100 tahun pun tidak. Kan? Tapi saya harap YB kita dengarlah ya. Kami pun harap. Ya. Sebab YB ini saya punya classmate. Oh. Saya senang hati beliau jadi YB. Dan saya percaya beliau banyak idea. Dan kalau dia dengar tadi pun ambil mana yang perlu lah. Boleh. Saya yakin dengan kepimpinan beliau dan pemimpin-pemimpin sedia ada, kita fokuslah beberapa potensi Kota Marudu. Yes. Sebagai contoh, kita menyambut baik kelulusan pembinaan kompleks sukan di Kota Marudu. Kota Marudu ini pun bagus juga bakat-bakat sukan sukannya dia kan. memang terbaik. Kapten Sabah. Kapten pun dari Sabah. sini. Wilson, Batul. Bekas pelajar kami kan. Betul. Tarik tali. Saya presiden tarik tali. Juara Top, Malaysia kita nih. Juara Malaysia. Top. Setakat yang tidak dapat dikasih skala. Betul. Itu dia. Orang Kota Marudu. Masih baik COVID-19. Kalau nak dorong mau terbang lagi nih, ini dengar. Nah, highlight sekali lah. Bila saya buat itu tarik tali dulu tuh. Tujuan sebenarnya utama adalah kita mau kasih tahu Marudu ini kuat ini. Betul. Ya, betul. Kita ni Kingdom of Marudu. Kuat. Marudu Kingdom. Itu yang jadi juara Malaysia nih. Betul. Lanut. Lanut. Kamu tahu Lanut. betul Lanut? Tahu. Kental, degil orang bilang. Kawan-kawan manajer negeri lain di Semenanjung bagi tahu semua kami ada. Kita lebih kurang aja dalam sukannya. Tapi kamu ada jiwa, dia kata. Kota Marudu ada jiwa We tuh. got soul. Ya, itu yang kami tidak ada. Jiwa. Kental, gila. Jadi moga-moga ini menaikkan semangat kamu. Semangat. Come on Kota Marudu. Come on Kota Marudu. Sabah jualah, Sabah semua. Malaysia lah, Malaysia. Ambil aura Sandokan Kota Marudu. Sadukan. Dan juga Syarif Osman. Dari Bosman semua tuh. Santanom semua tuh hebat-hebat semua tuh. Oke, jadi saya yakin Kota Marudu dalam 10 tahun ini kalau buat betul-betul, kita tinggal pilih lagi lah bidang mana mau dikasih up, boleh. Macam tahun ini MSS olahraga, walaupun Kota Marudu tiada komplek, Ya. top 5 nomor 3. Ya. Kita satu-satunya yang tiada komplek boleh nomor 3. Tahun lalu sebenarnya itu Tuan. Tahun lalu. Ya. Last year. Ya. Hebat. Okey, jadi Tuan sentuh daripada 10 tahun tu mungkin betul juga Tuan cakap kalau 2 tahun pun boleh buat macam-macam. Tapi 10 tahun pun kalau tiada apa-apa tiada juga ceritanya. Sama juga kita masih podcast begini mungkin kan. Jadi sebenarnya kita last question untuk Tuan sebelum kita ada game kita sediakan untuk Tuan. Okey, kita tutup cerita ini. Nasihat kepada belia ataupun kepada pendengar di dunia, dalam dunia pemudahan teknologi ini, dalam mengekalkan budaya tradisi lama agar tidak dilupakan. Sebab ini kan contohlah Tuan, macam gonggong malas sudah orang mau buat. Kalau di Kelantan orang mau buat wow pun malas sudah orang muda-muda mau buat. Kebanyakan mau cari yang pakai necktie. Orang tradisi ini sebenarnya boleh diangkat sangat tinggi. Sebagai contoh macam Jepun, adik saya sekarang di Jepun, Yohan di Omori ini diorang panggil Tachiniputa Festival. Tachiniputa ni maksud dia satu what do you call that, float ataupun lantern ataupun ini apa orang bilang, apa ini yang lampu dalam dia ni, ada api ni, tanglung besar. So tanglung ni diorang angkat besar sampai diorang buat museum tanglung terbesar. Diorang antara terbesar di dunia tau. Jadi bila diorang buat tu, itu tanglung setinggi berapa puluh meter, terpaksa dorong buat itu bangunan tinggi juga ikut meter untuk masuk pergi dalam saja supaya dia boleh setiap tahun tiap 4 hari bulan kalau 8 hari bulan 8 untuk buat apa ini orang bilang parade Tradisi buat, diorang tradisi kan? diorang. So itu salah satu. Jepun kita tahu dorong punya rumah pun masih lagi style begini, masih lagi style minimalis. Jadi dorong punya tradisi itu dorong angkat tinggi-tinggi sampai
Diorang susah mau cakap Inggeris. Diorang bangga dengan bahasa diorang. Sampai orang datang pun, orang yang terpaksa belajar Jepun, orang luar yang terpaksa datang. Sampai diorang sanggup ambil pelajar daripada luar, bayar tinggal lah sana untuk belajar diorang punya tradisi saja. Balik kau kasih tahu kami punya tradisi begini. Ada, sampai sekarang ada diorang punya, diorang bagi Jadi tuan, apa pandangan tuan, terutama pendengar belia ni, dalam mengangkat kita punya budaya tradisi ni agar tidak dilupakan, mungkin menjadikan kebolehan untuk menaikkan nama Kota Marudu. Oke, khususnya kepada generasi muda, khususnya kepada mantan-mantan pelajar saya yang hebat-hebat sudah, tolong jangan biarkan saya penat. Saya sepatutnya fokus kepada sains saja nih. Tapi oleh sebab saya tidak nampak ada penyelidik, kan? Saya terpaksa studi sejarah. Saya ada degree sejarah juga nih, PJJ lah. Untuk angkat nih. Saya juga terpaksa masuk sukan, jadi tubuh persatuan, sukan tarik tali, untuk menaikkan nama Kota Marudu. Betul. Dan budaya pun begitu. Ditolong saya lah. Saya sudah penat. Sedangkan ramai anak muda Kota Marudu ini hebat. Buat kajian. Sekarang banyak peluang kan, senang buat YouTube. Betul. Catat, share di Facebook. Tolonglah. Buat dokumenter. Sayang, Kota Marudu ini hebat. Ini amanah saya kepada anak-anak murid lah terutamanya. Penat cego kamu nih. Semua bidang dia terpaksa buat. Bukan mau minta puji itu sebenarnya. Nak mempelopori, nak bikin. Seperti saya katakan tadi. Kalau kita mau bikin 1 tahun boleh bikin. Betul. Tidak mau bikin sampai mati tidak akan bikin. Ya, because intrigue tu sangat tinggi kan. Itulah nasihat saya, cintai, hebat. Saya ada seorang sahabat juga, Dr. Paul Kroger. Dia buat PhD tentang bahasa-bahasa pribumi di Kota Marudu. Sayang sekali. Dia yang dapat kumpul semua tangun-tangun dulu-dulu. Itu cantik lah. Daripada arwah-arwah, daripada mendiang arwah yang sudah tiada sekarang. Sayang. Dan dia bukukan. Dia bukukan. Orang luar yang buat, kau Orang tengok luar. Orang sendiri mana? Orang Texas tuh. Dr. Paul Kroger tuh. Okey, jadi nasihat tuan kepada untuk mengekalkan budaya tradisi lama ni, orang-orang belia ni kena lebih proaktif dan lebih mungkin mencintai asal usul lah kali kan tuan. Paling tidak pun bantu untuk kaji. Tonjolkan balik. Ini kamu punya begitu kan. Dan preserve lah kan. Yalah mesti. Alright tuan. Kita habis di sini. Kejap. Okey. Saya dapat notification ni macam ada orang banyak menyoal kali. Okey, kita jawab soalan-soalan yang ada orang menyoal di chat roll kita. Coba Ken tengok. Kita buka, no problem, kita buka. Kita tengok. Jadi sekali lagi tuan-tuan dan puan-puan, pendengar semua, all listeners out there. Ada yang menanya nih. Okey. Ada yang menanya. Boleh. Nama dia Aziza Dahungut. Dia tanya, Tongkurango tu di mana lokasi dia? Sekarang ini canggih kan, type saja boleh Google Map. Tongkurango tu dekat SMK Tandik, lebih kurang 3 km saja. Kaulu. Okey. Ada Tongkurango. Alright. Jadi terjawab soalan. Ada soalan lagi lain mungkin? Ada yang mau tahu? Itu lombong pertama di Sabah. Wah. Rasanya orang-orang Tandik semua tahu di mana Tongkurango tu. Orang Tandik tahulah. Tempat kalau sekarang dong panggil sana tempat hiking. Hiking Okey. Tapak warisan dunia tu. Tapak warisan dunia. Wah, World Heritage. Itu dia. Alright, okey. Ada soalan lagi lain kalau tidak? Itu saja. Itu saja. Okey, never mind. Thank you very much. Berapa viewers kita? Paling tinggi tadi kita dapat 15. Okey, never mind. Thank you. Sebab dia punya reach akan berlaku kemudian. So dia akan live, dia akan share di Facebook dan orang akan share selepas itulah. Macam kami punya trial pun hari itu reach sampai 500 lebih kan. 500 lebih reach. So okey, sebelum kita mengakhiri ni tuan, kita mahu bagi ada 2 game kita sediakan untuk tuan sini. Alright. So game ni sebenarnya sangat, orang bilang tidak kena mengena dengan apa-apa pun. So jangan terlalu sensitif atau defensif. Cerita ini game ini dipanggil think fast ataupun fikir secara cepat. Okey. Jadi kalau contohnya saya sebut kipas elektrik, kipas tangan. Jadi tuan kena pilih satu. Pick only one. Pick satu saja. Boleh tuan? Okey, kita try nombor 1 Mi goreng, nasi goreng. Mi goreng. Telur ayam atau ayam? Telur ayam. Bola sepak, tarik tali. Tarik tali. Kereta Malaysia, kereta luar. Kereta luar. So saya pakai sekarang. Okey, never mind. Itu ini honest punya yang secepat yang boleh. Hitler atau Trump? Hitler. Okey. BMX atau biskal tua? Biskal tua. Alright. Wow.
Pen atau pensel? Pen, Buku fizikal atau e-book? buku fisikal. Wah, okey. Walaupun saya orang IT, saya tetap suka Masih fizikal, masih menyimpan buku. Okey. Feel tu. Very good. Demokrasi atau reformasi? Dua-dua pun sebenarnya kalau ada pilihan lain saya tidak mau, tapi sementara sistem belum datang. Demokrasi. Alright, okey. demokrasi. Okey, tuan-tuan tidak kena mengenal. Okey, last one untuk game pertama. Inovasi atau restorasi? Inovasi. Inovasi. Itu dia, Very orang good. sains. Wow. Okey, itu game Tuan, 1 Game 1. Game 2. Game 2 ini think fast. Kali ini dia lebih kepada apa yang first keluar di minda Tuan Androd. Apabila saya cakap ini, kau tuan terus cakap apa yang tuan fikir di lintas di kepala tuan lah. Gitu tuan lah. Contoh sebagai contoh cactus. Jadi tuan akan cakap apa? Pasu. Okey. Macam tu. Alright. Okey. Game 2, game terakhir lah. Think fast. Kartun. Sandokan. No, see? Okay, very good. Okay. Motosikal. Rantai. Kamera. Lens. YouTube. Gus Baha. Okay. Wawasan. 2020. Wah. COVID-19. Vaksin. Wow, okay, very good. Mahathir. Anwar. Okay, ada lagi. Kali ini Muhyiddin. Sebentar. Oh, okay. Orang Kota Marudu tidak tahu cerita Anwar di Kota Marudu, tapi itu sampai situ saja. Tidak. Okay. Itu clue dia lah. Clue dia. Okay, never mind. Sebenarnya macam saya cakap lah, tidak kena mengenal dengan apa-apa aspek. Ini sebenarnya for fun saja. Dan kita sebenarnya dalam masa yang sama mau belajar apa yang diminda Tuan Androd sebenarnya. Macam mana dia jawab kan. Okay. Secara spontan tu. Muhyiddin. Weden. Puisi. Saya ada buat puisi untuk dia tu. Nah. Masa PKP tu kan. Next kita panggil tuan, kita suruh dia baca puisi pula. Alright. Seterusnya Hajiji. Haji. Alright. Last one. Kota Marudu. Syarif Osman. Yeah. Alright. Very good guys. Thank you very much. Itu adalah dua game yang kita ada sediakan untuk Tuan Androd. Ingat Marudu, ingat Kingdom Kingdom of Marudu. Alright, saya bagi peluang kepada Faizal dan Kenny say something kepada pendengar dan juga kepada Tuan Androd. Faizal dulu. Okay. Pertama sekali kami ucapkan terima kasih kepada Tuan Androd kerana sudi menerima jemputan kami. Walaupun kami ini bilang orang masih lagi mentah. Noob. Wow, panggilan zaman noob. sekarang budak-budak noob. Newbie. Dan apa yang kita kongsikan sebenarnya tadi adalah sangat-sangat berguna untuk betul. remaja belia. Kami pun rasanya masih belia lagi nih. Kalau mungkin sebelum ini kita cuma dengar kabar-kabar angin, cerita yang mungkin bermacam-macam. Jadi sebentar tadi kita sudah dengar yang siapa Syarif Osman, macam mana Kota Marudu terbentuk, apa yang ada di Kota Marudu yang perlu dibangunkan. Dan rasanya kalau ada yang dengar nih secara live, mungkin dia akan rasa dalam hati dia macam saya rasa, saya bangga saya orang Kota Marudu. Betul. Yes. Itu dia. Alright. Okay, Kenny. Okay, dari saya terima kasih juga Tuan kerana datang, dan banyak juga kita kupas hari malam ni juga sebenarnya. Dan saya dari perspektif orang luar lah kan, sebab saya ni lahir di Kota Marudu, tapi Bukan orang luar tuh. orang Sabah lah maksudnya. Lahir di Kota Marudu tapi membesar di tempat lain. Jadi saya sebenarnya tidak berapa banyak tahu pasal Kota Marudu ni. Jadi hari ini saya dapat tahu sedikit sebanyak tentang Kota Marudu dan saya rasa sangat bangga sebenarnya. Yes, betul. Ya, dan saya harap lah dari saya kan, saya harap generasi muda ni kan ambil berat lah tentang perkara ni. Kalau tidak dia akan hilang macam gitu saja. Betul. Itu saja dari saya. Alright, Tuan. thank you very much. Dari saya pula, pertama sekali terima kasih kepada Tuan Androd kerana sudi datang ke segmen Ini Cerita Dapur Net. Kita berada di dapur isteri saya, nama dia Net sebenarnya. Itulah segmen ini dipanggil Ini Cerita Dapur Net. Dan podcast ini dipanggil Lagu Dari Langit Podcast. Banyak dia punya maksud. Tapi terima kasih kerana sudi datang. Pertama, kedua, bagi kita sekolah percuma ni malam kan? Lecture free ni. Lecture free. Bukan saja kepada kita, tapi kepada pendengar-pendengar kita. Dan ini akan terus di-share atau secara orang bilang terus akan berada di page kita lah kami. Dan boleh review balik dan boleh share lagi. Again, kita tengok reach dia macam mana. Kita sangat interested dalam cerita Syarif Osman dan juga pembentukan Kota Marudu pada asalnya.
sangat-sangat orang bilang membuka minda, mind blowing lah kan sebenarnya. Jujurlah di luar jangkaan. Betul, luar Ya, jangkaan sama kami juga. sebenarnya. Sebab bila saya research, saya akan di Kota Marudu je. Saya tidak terfikir mau Marudu Kingdom kah ataupun Kingdom sebab dia betul-betul Battle lagi. Battle of Marudu. Kan last episode kita season 2 tuh kita ada sentuh. Ya, ada tentang- kita sentuh. Tapi saya tidak ulas sebab Ya. kau bagi tugas sama saya kan. Ya, Saya tugas tidak, saya tidak pasal ulas sebab pasal asal Sultan sebab Dik. takut salah. Ya, that's why hari ni Tuan Nando datang dan kasih cerita lebih orang bilang mendalam lah. Saya terus terang sekali lagi saya cakap sangat orang bilang apa bangga lah Wow kan. lah, Wow, sangat sangat wow, bangga guys. lah. Itu aura masuk kan. Macam calang macam Bayern Munich menang championship. Bayern Munich kan. Jadi tuan, terima kasih banyak-banyak tuan. Dan juga kedua, thank you kepada podcaster Faizal dan juga Kenny, dan juga kepada yang ada sama-sama kami live, yang tengok tengah live Facebook. Ini pertama kali kami buat live. Thank you very much. Jadi kita akhirkan di sini. Assalamualaikum guys. Saya Ricardo. Saya Kenny guys. Dan saya Faizal. Kami dari Lagu Dari Langit Podcast yang pertama di Kota Marudu. Ciao cincau. Ciao bella ciao. Ini cerita Dapur Net.